semalam ada berita yang mengatakan pekerja Bangladesh tidak ada makanan. Jadi kerajaan kita adalah kerajaan yang bertanggungjawab. Sesiapa saja berada di dalam negara pastinya akan dibantu. Walaubagaimanapun kita telah pun bersetuju bahawa setiap kedutaan negara asing ini mesti mengambil tanggungjawab untuk memastikan rakyat mereka mendapat bantuan yang sewajarnya. Dan mereka perlu, walaubagaimanapun mereka perlu melapor kepada jawatankuasa pengurusan bencana daerah jika terdapat warga mereka di daerah-daerah. Dan jika berada di Kuala Lumpur, mereka boleh terus menghubungi Crisis Management Center ataupun CMC di bawah kawal selia di BKL. Jadi isu yang berkaitan dengan warga asing perlu diambil tanggungjawab oleh kedutaan masing-masing dan kita akan membantu menyelaraskan apa yang mereka perlu lakukan.